மாதிரி எனக்கு டச்சு பண்ணுங்க, ரொம்ப ரொம்ப எனக்கு சேர்ப்பாங்க. திரும்ப மாதிரி பார்த்தீங்கன்னா இஸ்லாம் ரஹ்மத்துல்லில் ஆலமீன், இஸ்லாம் மெர்சி டு யுனிவர்ஸ் இன் இங்கிலீஷ். So, then, Tuhutanari, itu kita telah mengadakan convention 3 hari, iaitu 6, 7 dan 8 bulan November baru ini. Saya rasa semua press ada same invitation, yang mana kita deal kita punya convention itu on women, on the law, and malam tu we have Mufti Mi, the keynote address speaker. The next day, we have a seminar on the legislation, iaitu undang-undang, mahkamah. Dan malam, kita ada satu apa muzakarah masjid, muzakarah masjid, syiar Islam and apa ni, syiar Islam and pembangunan umat. Pembangunan umat. Okay. Dan juga hari akhirnya iaitu hari Ahad, kita telah mengadakan seminar satu hari oleh bersama dengan NGO-NGO, dan kita telah bincang berhubung dengan the governance, good governance of the Abu Khulafa' Ar-Rashidin, the sahabat Nabi. Kita juga bincang pasal di pemerintahan Khalifah Umar Abdul Aziz, di model Khalifah Umar Abdul Aziz. Dan malam petang kita juga bincang pasal the age of learning during the Andalusia era, in light with the current and future of Penang in Malaysia. So oleh demikian, setiap area ini kita telah ada resolusi-resolusi. Dan saya ingin mengumumkan hari ini yang saya akan menubuhkan satu jawatan kuasa di bawah MMK saya sebagai jawatan kuasa Islam Rahmatan Alamin Pulau Pinang. Dan jawatan kuasa ini mulanya jawatan kuasa ini akan dianggotai oleh all the co-organizers like BWDC, Jabatan Kehakiman Syariah, ABIN, WADAH, PKPIM, dan juga beberapa agensi yang lain. Dan saya setelah bincang dengan YB Mujahid tadi, kita akan menjemput YB Mujahid selaku pengerusi PAN Pulau Pinang untuk menganggotai jawatankuasa peringkat negeri Islam Rahmatan Lil Alamin ini, untuk melihat bagaimanakah resolusi-resolusi ini dan juga lain-lain perkara yang apa kemungkinan untuk kita meninggikan syiar Islam di Pulau Pinang. Selain dari itu, kita juga akan menjemput NGO-NGO yang berkenaan untuk hadir sama-sama. Okay? Terima kasih. Ada apa-apa soalan? Oh. Ya? Yeah? Kita tidak ada had. Maksud salah. Kita tidak ada had tentang bilangan jawatan kuasa, tapi kita akan menjemput orang-orang perseorangan dan juga agensi-agensi yang bersangkutan untuk menduduki jawatan kuasa itu. Memang juga lah tidak ketinggalan YDP Faib Ustaz Saleman sama-sama dalam jawatan kuasa Islam Rahmatan Lil Alamin yang saya announce. Kita juga akan jemput YB Dr. Afif selaku Esko Kesihatan, kesihatan, especially kesihatan yang pas, kerana kita akan bincang beberapa perkara yang bersangkutan dengan kesihatan juga dalam jawatan kuasa itu. Okay, ada beberapa soalan lagi? Saya announce saya akan jemput bagi YB Dr. Mujahid dan juga YB Dr. Mansor. Saya juga telah jemput beliau tadi, YB Dr. Mansor, selaku pengerusi Parti Keadilan Negeri Pulau Pinang, dan YB Mujahid selaku pengerusi Amanah, Parti Amanah Negara untuk bersama dalam Arjatan Pasar.
akan selalunya kita jemput YB Zairil lah. YB Zairil yang memetuai Penang Institute. Oleh sebab Penang Institute, Dr. Wong ialah juga seorang personaliti yang berminat tentang perkara-perkara ini. Seperti kita tahu G25 dan Penang Institute 30 hari bulan tak salah saya telah menjalankan satu seminar berhubung dengan makasih syariah dalam constitutional democracy negara kita. So program ini banyak mendapat sokongan daripada Dr. Wong dari fellow Penang Institute. So kalau YB Zairil is a right appropriate person. Selain daripada DAP, beliau juga adalah CEO kepada Penang Institute. Kita juga akan menjemput wakil daripada G25 untuk sama-sama kita. Ada soalan? Okey, kalau tak ada apa. Fokus jawatankuasa ini adalah adalah satu broad base jawatankuasa untuk kita bincang dan kita menangani isu persepsi dan juga isu permasalahan negeri dan negara sekarang berkisar di atas untuk kita praktikkan Islam sebagai compassionate religion ataupun Islam sebagai merciful mercy to our universe ataupun Islam rahmatul lil alamin. Dalam konteks ini, apa isu-isu yang dimaksudkan? Saya tak mau bincang di press conference lah oleh sebab kalau kita hadiri convention tu, saya rasa banyak isu-isu yang dibangkitkan. Seperti integrity is a big issue in Malaysia. Okay, kerana itu dia telah mencemarkan nama Malaysia dan directly kerana pemimpin-pemimpin yang tercemar itu adalah daripada orang Melayu Islam. So dia indirectly is referring to Islam in one way or another. So integrity is going to be a very important ni. Selain daripada wanita, wanita, that means that kita nak melihat beberapa isu implementation dalam perkara bersangkutan dengan apa wanita. Okay, so tak apa, terima kasih banyak.